Halo guys, Assalamualaikum, selamat tengah hari, selamat petang. Bersama saya Zairi, HP code 588855, HM Jukarman, team leader, Pak Din. Okey, hari ni saya Zairi nak cerita pasal kepentingan menggunakan penapis air. Penting ke tidak gunakan penapis air ni kan? Okey, sebelum tu kita kena tahu dululah kenapa kita kena perlu gunakan air. Okey. Okey, air ni okey untuk makluman you all kan. Okey, badan kita ni 70% badan kita adalah air. Jadi setiap hari kita membuang air. Kita buang air kan. Jadi perlulah kita top up air setiap hari kan. Perlu minum air setiap hari 8 liter satu hari kan. Jadi 70% daripada kita ni ada air. Jadi setiap hari tu kita membuang air. Kita buang air tu macam mana? Kita kencing, kita bernapas, kita berpeluh kan. Jadi setiap hari kita tu lah kita kencing, bernapas, berpeluh, memang kita buang air. Jadi kita kena tambah air lah dalam badan kita, barulah kita sihat, dapat apa, kita keluarkan air, lepas tu kita tambah air lagi kan. Sebab 70% kan badan kita air. Lepas tu uh, uh, perasan tak air yang kita minum dekat rumah tu sebenarnya tak bersih. Macam air pipe yang kita minum tu kan, kita masak apa semua tu direct daripada pipe tu yang tak ada penapis air kat rumah tu kan, sebenarnya kotor. Sebab apa? Pipe yang kita, air pipe di rumah kita tu, yang saluran dekat rumah kita tu, yang direct daripada rumah tu kan, pipe tu, situ pipe, dalam air pipe tu ada klorin, ada karat, bakteria, kuman, komplit 4 jenis tu. Klorin, karat, bakteria, kuman. Bila yelah pipe yang kat luar tu kan, yang dekat luar rumah tu, selagi tak ada kerosakan, selagi tak ada pecah, tak ada construction, selagi tu kerajaan tak tukar lah kan. Jadi takkan kerajaan nak bagi satu biji rumah satu penapis air, tidak lah kan. Kalau tak GST lagi lah kan. Tidak macam tu lah kan. Tapi inisiatif kita lah, kerajaan dah bekalkan air kat setiap rumah. Kita kena pastikan lah air yang kita dapat dekat rumah tu kena bersih lah. Kan. Asalnya air dekat pipe tu sangatlah kotor, keruh. Sebabnya di dalam pipe tu ada karat, bila ada karat ada bakteria, ada kuman. Lepas tu apa yang kerajaan boleh buat untuk jadikan air tu bersih adalah bubuh klorin. Klorin tu, function klorin adalah untuk menjernihkan air. Jadi air yang kotor tu, bila diletaknya klorin, air tu jadi bersih, jadi nampak jernih lah. Tak bersih tapi nampak jernih. Sama je macam air, nampak macam air bertapis kan, tapi padahal tak sama. Perasan tak kalau kita beli ikan dekat akuarium, kita kena letak ubat anti klorin. Sebab apa? Sebab kalau kita direct letak air pipe dekat dalam akuarium, lepas tu kita letak ikan, kita bagi makan, mati dah. Sebabnya ada klorin dalam air pipe, ada dalam air akuarium tu kan. Sebab tu kita kena buat anti klorin. Ini kan kita manusia kan. Kita dah tahu dah apa, ikan pun tak boleh hidup dalam akuarium tu. Tak boleh hidup dalam air pipe tu kan. Kita yang manusia ni kenalah ambil inisiatif. Kita beli penapis air kan, beli penapis air untuk family kita kan. Dan kita sayang anak-anak kita, sayang isteri kita, sayang mak, ibu, ayah kita. Kan kita bekerja ni seharian ni nak mencari nafkah untuk mereka. Jadi apa, kalau kita sayang kat mereka, bagilah satu penapis air dekat rumah. Jadi wajiblah satu rumah tu satu penapis air dekat rumah. Okey, dekat sini sekarang saya nak tunjukkan tuan-tuan dengan perempuan semua beza penapis, beza air yang air pipe direct dengan beza air yang bertapis. Seperti Kowe lah, Kowe dia
air bertapis lah kan, sebab mesin tapis air kan. Cuci pun okey sebab 2 bulan sekali kan, 2 bulan sekali kita cuci. Sekarang jadi nak tunjukkan pada tuan-tuan dengan perempuan beza air air klorin, air pipe lah, air pipe. Okey, ni air pipe, ni air kowe. Okey, air kowe. Kita nak tunjukkan beza lah, perbezaan air pipe dengan air kowe. Mana lagi bersih kan? Sebab nampak sama je, jernih kan? Sebab apa? Yang ni air pipe ni kita dah tahulah apa, kerajaan dah asalnya daripada pipe. Daripada pipe ada karat ada klorin, ada karat, ada kuman, ada bakteria kan. Kalau perasan tak perempuan, tuan-tuan perempuan perasan tak kalau balik rumah, kita balik kampung seminggu raya kan, raya ke puasa ke sebelum ni kan, kita balik kampung, lepas tu kita datang semula dekat rumah kita buka sinki air pipe, kita akan nampak keruh. Dia keruh dulu, okey, dia buang keruh tu baru dia jernih. Dia ada beberapa second, lepas tu dia jernih balik kan. Itulah asal dia air kita, sebab air kita dia kotor. Bila dah mengalir baru dia bersih, sebabnya kita dah ada klorin kan, klorin tu baru function. Kerajaan bagi klorin lah. Okey, macam saya nak tunjukkan lah perbezaan antara air pipe dengan air kowe. Ni air kowe. Okey, kita nak tengok lah apa betul ke air tu ada klorin, betul ke air tu kotor kan. Jadi kita pun tahu kan, kalau letak air ikan dekat akuarium pun ikan pun mati, tak boleh hidup, betul tak? Kena letak bubuk anti klorin. Jadi saya kat sini ada tester lah, tester klorin. Kita boleh test lah. Ni kita boleh test. Kita boleh test air tu ada klorin ke tak. Jadi sesuai tak untuk kita kan. Okey, macam ni. Okey, tuan-tuan nampak tak perbezaan dia? Kan perbezaan dia. Okey, kat sini pun dah tulis kan. Kat sini dah tulis. Macam perbezaan dia lah. Kalau kuning sikit dia okey, kalau kuning pekat lagi dia teruk, kalau kuning pekat sangat dia sangatlah teruk kan. Dia sangatlah teruk. Jadi sangatlah banyak klorin lah maksud dia kan. Jadi inilah air pipe kita. Inilah air kowe yang bertapis. Jadi tuan-tuan perempuan, bayangkan setiap hari kita minum air yang tak bertapis lah, senang cakap kan, air pipe. Setiap hari kita minum air pipe. Kita masak ke, kita sejukkan ke peti ais ke, sama juga air pipe. Air tu tak bertapis. Jadi air tak bertapis ni kotor lah tuan-tuan perempuan. Kotor sebabnya ada karat. Bila ada karat ada bakteria. Bila ada bakteria ada kuman. Bila jadi macam tu terpaksalah bubuk klorin nak bagi jernih macam ni, putih. Bila putih jernih macam ni barulah kita lalu nak minum. Kalau dia hitam, keruh, kotor, kita lalu nak minum. Cuba ambil air perigi tu kan, kita ambil air parit ke kan, kita letak kat dapur rumah kita kan, tengok air tu warna kuning kan, kotor kan. Jadi lalu nak minum. Tak lalu lah tuan-tuan perempuan kan. Memang tak lalu lah. Sebab nampak kat depan mata kita kotor. Tapi air ni pada asalnya warnanya jernih kan. Bila warna jernih, kita tengok bersih lah kan. Tapi bila kita letak dalam akuarium, kita bubuh ikan, mati ikan tu. Sebab tu lah kalau kita bubuh akuarium kena letak beli ikan kan, nak letak anti klorin, kena letak anti klorin. Sebab apa? Sebab ikan pun tak boleh hidup dalam klorin. Sorry one. Okey tuan-tuan perempuan, macam itulah air penting dalam badan kita. Sebab 70% dalam badan kita adalah air. 75% otak kita adalah cecair. Jadi air sangat penting dalam badan kita. Sebabnya air dalam badan kita ni sentiasa berkurangan. Sebabnya kita setiap hari kita kencing, kita bernafas. Lepas tu
apa tadi kita kencing, kita bernapas, kita berpeluh. Jadi air dalam badan kita ni berkurangan. Jadi kita kena top up air dalam badan kita. Tuan-tuan dan puan. Jadi air tu penting dalam badan kita. Jadi air yang mana kita nak masukkan dalam badan kita, itu atas kita sendiri. Kita nak air yang bersih ataupun air yang tidak bersih. Jadi tuan-tuan boleh fikir sendirilah apa tu, kenapa kita kena pakai penapis air dekat rumah. Jadi macam yang ni kan, saya bagi contoh lah. Kalau kita tak sakit kan tuan-tuan dan puan, kita tak sakit tapi kita makan Panadol satu hari satu biji kan, agak-agak okey ke tak, elok ke tak kan. Kalau kita tak sakit, kita makan Panadol satu hari 2 biji kan, setiap hari kan, sampai bila-bila kan. Agak-agak okey ke tak, sakit ke tak, kan, okey ke tak kan. Kita tak sakit tapi kita makan ubat, okey ke tak? Jadi tak okey lah tuan-tuan dan puan, kita tak perlukan ubat, kita sihat, buat apa kita makan ubat kan. Jadi kita sihat, kena minum air yang sihat lah. Sama juga macam air yang kotor kan. Kita tak sakit, kita tak perlukan klorin, tapi kenapa kita nak minum klorin hari-hari, betul tak? Kenapa kita nak makan klorin hari-hari? Kenapa kita nak makan air yang kotor hari-hari kan? Kita tak perlukan benda tu semua. Jadi kita perlukan air yang bersih, air yang sihat, air yang jernih lah, air kowe lah, senang cakap air kowe lah kan. Sebabnya air tu bersih. Kenapa apa beza dengan produk-produk lain kat luar lah? Sebab apa? Beza produk kowe dengan produk-produk lain kat luar, sebab kita setiap kita punya kekerapan servis dia tu berbeza. Kita memang berbeza lah. Sebab kekerapan dia tu 2 bulan sekali, sangatlah kerap. Kalau yang kat luar tu mungkin 4 bulan sekali, mungkin 6 bulan sekali, ada yang sampai 1 tahun sekali baru servis, baru cuci kan. Bayangkanlah, ini tak sampai 1 hari, satu cawan macam ni dah macam ni kan. Tapi kalau kita baru 4 bulan, baru 6 bulan, baru 1 tahun nak cuci servis dia punya penapis air tu, kotor lah tuan-tuan dan puan. Jadi air tu macam filter ni kan, dah lama tak cuci, dah setahun tak cuci, jadinya berkumpul lah situ lumut semua, betul tak? Kotor lah. Lupa kita minum air kotor kan. Kalau kita cuci lama sampai macam tu, sampai setahun, baru sampai 6 bulan baru nak cuci, memang kotor lah. Tapi dekat Kowe kita cuci setiap 2 bulan sekali. Memang kerap lah kita cuci. 2 bulan sekali kita cuci, 4 bulan sekali kita tukar filter. Memang kita jaga. Sebab itulah Kowe sangat menjaga customer-customernya. Kowe sangat ingin memberi kualiti lah untuk semua customer-customer dia. Bagi bagi nilai lah. Bila kita Kowe bagi nilai dekat customer dia, barulah barulah okey kan tuan-tuan dan puan. Kita jadi tuan-tuan dan puan, itu saja kot untuk hari ni. Jadi tuan-tuan dan puan boleh ni lah, nak minum pun puasa kan. Jadi boleh bandingkan sendirilah. Kan, air Kowe dengan air pipe, air tidak bertapis ni air Kowe kan. Ini yang ni tak ada magic mana pun, ni bukan magic pun kan. Ni saya bukan buat magic. Ini anti klorin. Kita boleh beli dekat kedai ikan. Sebab saya beli ikan, bila saya beli ikan, saya beli benda-benda macam ni. Saya nak test air saya ada klorin tak ada klorin. Kalau tak, ikan saya mati. Kan, kita beli ikan, kalau tak berbuat anti klorin mati. Jadi kalau klorin kita anti klorin terlebih tengok mati juga kan. Sebab itulah kita ikan pun tak boleh hidup dalam klorin. Ini kan kita manusia kan. Jadi tuan-tuan dan puan, rasa terjawab kot soalan saya. Soalan pada hari ini yang perlu kepentingan air kepentingan penapis air Kowe kan. Penting ke tak penting? Rasa dah tahu kot jawapan dia. Penting lah kan. Ada penapis air. Kalau tak ada penapis air, macam ni lah kita minum hari-hari. Tapi kalau ada penapis air, macam ni tuan-tuan dan puan, hari-hari kita minum. Jadi kita boleh bagi manfaat kepada kita punya
kita punya tanggungan lah, macam anak, isteri, ibu kan. Kita punya ahli keluarga lah. Kalau kita bekerja kan, kita bekerja seharian, kita dapat belikan satu penapis air dekat rumah. Specialist dia Kowe, sebab dia the best brand dekat Malaysia ni lah. Kita boleh belikan satu penapis air dekat rumah, boleh tambah, boleh ni lah apa, menambah nilai lah dekat keluarga. Kan, sayang anak isteri kita belikan penapis air dekat rumah. Kalau tak sayang, kita bagi yang ni lah, minum air hari-hari kan. Macam saya kita Panadol tadi lah, hari-hari kita makan Panadol. Tak perlukan Panadol, tapi kita makan untuk apa, betul tak? Maksudnya ni, tak ada klorin, ada kuman. Tak perlukan benda-benda macam tu, buat kita nak makan hari-hari, buat kita minum hari-hari. Okey tuan-tuan perempuan. Okey, setakat ini itu saja. Saya Zairi. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Das.